Weh guys, korang ingat lagi tak dalam IE punya trend ini kalau across period dia akan increase. But the thing is, kalau lah kita tengok eksperimen dia bila kita nak kaji berapa the exact value of IE for each atom, kita tak akan dapat satu graph linear apabila across period. Instead, kita akan dapat satu graph berbentuk zigzag. Kenapa benda ini boleh berlaku? Jom kita fahamkan konsep dia. Jadi sebelum kita tengok korang punya syllabus, which is syllabus korang, kita hanya akan tengok period tu specifically. Korang kena faham di mana kalaulah kita ada satu atom di mana dia telah capai stability. Stability ini kita ada fully filled orbital dan juga half filled orbital. Jadi dekat sini kalau diorang dah stable, of course lah kita punya atom ni dia akan melawan energi dekat luar tu apabila kita nak release satu elektron. That's why more energy diperlukan untuk kita curi satu elektron daripada atom tersebut apabila dia dah capai stability masing-masing. Jadi jom kita tengok dengan spesifik di mana first ionization energy dalam graf ini, Be mempunyai ionization energy yang lebih besar daripada B. Walaupun B ni dia berada di grup seterusnya berbanding BE. Benda ini berlaku disebabkan oleh BE ini dah ada fully filled orbital dekat dia punya valence shell. Sedangkan bagi B ini pula kita ada satu single orbital 2p1. Itu reason yang pertama, which is this one is more stable. Reason kedua dia pula ialah kalau korang ingat balik shielding effect, kalaulah dia berbeza orbital, maka kita akan ada shielding effect yang lebih efektif, which is dalam inner electron. But kalau lah dia sama energy level, dia still ada shielding effect, but the thing is dia less effective. But since dia still ada, that means 2s2 ini juga akan berikan sedikit shielding effect dekat 2p1 punya elektron. So dekat sini, yang mana ada greater shielding effect? Of course lah B ini. So bila dia ada greater shielding effect, maksudnya elektron 2p1 ini akan berada terlalu jauh daripada nukleus kita dekat tengah-tengah. So that's why dekat sini memandangkan dia terlalu jauh, lebih mudahlah kita nak ambil dia dengan menggunakan energi yang lebih sedikit. Seterusnya dalam period yang sama juga kita dapati bahawa nitrogen mempunyai ionization energy yang lebih tinggi berbanding oksigen. So same first reason, which is dekat N ini kita ada P3. Jadi kalau korang lukis kotak-kotak macam ni, korang akan dapati P3 ini adalah half filled orbital. Manakala P4 ini pula dia tak half filled, tak juga fully filled. So bila dia tak half filled, tak fully filled means this one is more stable daripada oksigen. So bila dia more stable, kita perlukan lebih banyak energi untuk ambil satu elektron. Sedangkan dekat oksigen ini pula, kalau korang ingat balik, within the orbital itself pun kita boleh ada repulsion sesama sendiri. Jadi dekat sini, yang single ini tak ada repulsion, yang single ini pun tak ada repulsion within the same axis of the orbital. Tapi dekat area sini, which is dekat bahagian PX ini, kita akan ada repulsion walaupun sedikit. So the same reason sama macam ke atas, bila lah dia ada repulsion sedikit antara elektron-elektron diorang, maka dia akan ada lebih jauh berbanding nukleus yang dekat tengah. So akhirnya dia lebih mudah untuk dicuri. Itulah reason kenapa setiap period ini kita akan dapati graf zigzag instead of graf linear.